Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Muhammad Sahar di Kabul Express Rider. Hari ini kita berada di Laos, Padang Laos, kompleks air terjun yang terbesar dan jeram terbesar Konam Peng Waterfall. Tuan-tuan tengok jeram dan kelajuan air dia, tuan-tuan. Ya, inilah air dia, tuan-tuan. Ini daripada punca Sungai Mekong. Dulu tempat penanaman ganja, tuan-tuan. Ini alur dan jeramnya, tuan. Tengok tu. Oh, bombastic, fantastic, tuan-tuan. Mr. Loba-Loba. Oh, bahaya ni, bang. Ini Konam Peng Waterfall dalam komplek air terjun yang berada di Laos. Antara tarikan di Laos ni, tuan-tuan, air terjun dia. Untouchable still hidden. Jadi insyaAllah, tuan, kalau ada peluang, tuan-tuan datang ke Laos melalui sempadan Stung Treng masuk ke Konok Keng. Tuan-tuan boleh berhenti di sebelah kiri. Air terjun Konam Peng Waterfall. Masuk kena bayaran sikit. Sekian saya daripada Kabul Express melaporkan untuk anda.